mendan waras pi ke kubur. Kacing jawa serkei yui kena mendan sini. Kat kom garipuat long. Kene kacing jawa. Kade ya kapur sting sini ya kui kisurak jongka jela Amerika. Kata Florida. Kene kacing jawa. Kalaja kapakat bawai kena ubanan kacau senem. Udangnya saikil lah kene kisurak harang kaduk berlok jungu. Ubanan dan kat ar senem. Syu-syu kat kom garipuat long. Kat ba kini kena argot kini nyak saikil. Kawai ke Kalifuat. Klem dao kali terak lumah di kali kibayang haru kena kesurok. Empat kelatan raru yun di kena obanan dan kat saus nam karta. Kat bau dang nyak saikil bet parlok jungu. Ha kini ke video balapan blur. Pila ben itu melumala ya kini ke cingja. Syu-syu long. Hadian ba kini ke kali kaliyo bentan rayu ni kena. Klem di sana ibu klem dan ikan bensin solam. Kini kekali kelap peno. Henry kau ikan kekali ke babun nadien berkebalai i ikan ikan cingja bisherkai. Kalabe ikan ikan kekali kebal teradus man yang kena. Wan lau dan nyak sekil haru kena surok. Hadian kena ikan cingja. Nakal yang kibar pulik kili oban kemno yu driver juga kena kekali. Bat kom juru ya kau ikan ikan thayi kebaran lang menu driver. Ubalanya ikan ikan kekali kebalai teradus man yang kena. Bet kabusu tenat kalong, bawaan lau ni kena ulah syatera kini kekali. Henry ulah syu mensau tang belum mala. Bet hak kapor mas sedap tera kini kekali uniu kena. Uniu kena ulah yang hi hela kijongi kijat. Hasyua bagi berjuruan ayah kencing yerap me. Kubli syukur.